Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, segala puji dan syukur kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Nama saya Azlan Shah. Saya merupakan alumni sekolah menengah, sekolah rendah dan sekolah menengah Islam Hidayah Johor Bahru. Kepada tuan-tuan, puan-puan, saudara-saudari, rakan-rakan yang saya kasih sekalian, khususnya warga kadet remaja sekolah Musleh KRS. Waktu zaman saya dulu namanya Persatuan Syabab dan Fatayat. Jadi itu satu kenangan yang sangat menarik dan sangat indah dalam proses membina karakter, semua pengalaman pergi mukhayyam, kawatnya dan semua itu sangatlah telah menyumbang kepada bagaimana kita membina karakter akhlak kita, menyelesaikan masalah dan juga menjadi seorang yang kreatif. Alhamdulillah, alhamdulillah. Hari ini kita nak cerita sedikit tentang tema rahmat, kasih sayang Allah Subhanahu Wa Taala. Dan kalau kita lihat, kita sudah pun memasuki fasa 10 hari terakhir dalam bulan Ramadan. Dan 10 hari terakhir dalam bulan Ramadan adalah tempoh yang paling kritikal, yang paling penting dalam perjalanan kita di dalam Ramadan sebulan ini. Dan suka untuk saya membawakan satu kisah dulu supaya kita boleh hargai dan kita boleh merenung betapa Allah Subhanahu Wa Taala begitu kasih dan juga begitu menghargai walaupun usaha amal kita ini sangat kecil dan sedikit. Ada satu kisah ni popular tapi selalu dibaca dalam konteks seorang pelacur Bani Israel. Tetapi hadis ini ada riwayat dalam Bukhari dan Muslim yang juga menceritakan kisah seorang lelaki yang dalam perjalanan di tengah padang pasir disebabkan kehausan yang teramat, dia pun turun ke dalam telaga dan mengambil air untuk minum. Kemudian bila dia keluar, dia nampak seekor anjing yang sedang kehausan, sama macam dia rasa haus tadi, sehingga anjing tu menjilat-jilat pasir mencari setitis air dalam kehausan yang boleh membunuh. Lalu disebabkan perasaan rahmat yang timbul dalam hati dia, dia rasa tersentuh dan dia rasa dia pun haus macam tu tadi. Dia turun balik ke dalam telaga tersebut dan dia menggunakan kasut dia untuk mengambil air. Dan dia keluar menggigit sambil memanjat telaga dan diberi air kepada anjing itu untuk minum. Dan apa yang menarik dalam hadis itu adalah teks apabila Allah Subhanahu Wa Taala diceritakan, Nabi SAW sebut dalam hadis ini, fasyakarallahu lahu. Allah Subhanahu Wa Taala sangat berterima kasih kepada dia. Allah Subhanahu Wa Taala sangat menghargai apa yang dilakukan, faghafaralah. Dan disebabkan itu Allah mengampuni dia. Allahu Akbar. Allah Subhanahu Wa Taala, bila Allah melihat, misalnya dalam kisah seorang pelacur pun Allah ampunkan dia, Allah berikan dia syurga. Kerana apabila ada sekelumit rahmat yang kita tunjulkan, kita pamerkan, Allah Subhanahu Wa Taala begitu menghargai, begitu mengangkat nilai rahmat itu dan memberikan keampunan, memberikan segala macam ganjaran. Sebab tu kita, khususnya sahabat-sahabat, rakan-rakan, warga KRS sekalian, saya masih ingat kita waktu di zaman sekolah, khususnya kita dilatih menjadi kental, disiplin, tegas. Kita ada beberapa prinsip dan falsafah dalam proses kita membina jati diri. Tapi jangan kita hilang arah ataupun kita tersasar kompasnya. Dalam proses kita membina karakter, di hujungnya nanti kita bukan nak jadi orang yang paling kuat, orang yang paling loud, paling kuat suara ataupun bising, ataupun yang paling tegap tubuh badannya. Bukan itu. Di hujungnya nanti kita nak meneruskan misi Nabi SAW yang Allah SWT cerita dalam Quran, وَمَا أَرْسَلْنَاكَ إِلَّا رَحْمَةً لِلْعَالَمِينَ. Aku tak utuskan kau, wahai Muhammad, melainkan as if inilah satu-satunya mission yang paling besar Nabi SAW bawa, iaitu menyebarkan rahmat kepada seluruh alam. Dan waktu hadis tadi, sahabat Nabi mendengar Nabi cerita kisah lelaki ni bagi minum kepada anjing dan dirahmati dan diampuni. Sahabat ada yang bertanya kepada Nabi SAW, maksudnya memberikan minum kepada binatang pun dikira sebagai satu amal yang besar yang dirahmati. Nabi SAW kata, apa saja yang kamu lakukan untuk alam ini, untuk any living creature, apa saja yang hidup ini kamu tunjukkan rahmat, Allah Subhanahu Wa Taala akan merahmati kamu. Jadi dalam Ramadan ini khususnya, di samping kita beri tumpuan kepada aspek spiritual, ritual, solatnya, Quran, puasa, infak, tapi jangan kita lupa bahagian terpenting daripada buah daripada amal dan keimanan kita adalah kita menjadi orang yang penuh dengan kasih sayang.
penuh dengan rahmat. Orang kenal kita bila dekat dengan kita, walaupun kita mungkin sedikit tegas, tapi orang tahu ketegasan kita adalah sebagai rahmat. Dan kita penuh dengan kasih sayang, dan bukan hanya sesama manusia dan bukan hanya sesama Muslim. Rahmat kita ini meliputi seluruh warga, lil alamin, tumbuh-tumbuhan, binatang. Kita menjaga alam, kita melindungi haiwan daripada dizalimi. Kita nampak kucing kelaparan, anjing kelaparan, kita beri makan, beri minum. Itu semua adalah sifat-sifat yang datang daripada kita memaknai Tuhan yang kita sembah, yang kita ibadah. Kita serahkan segala pengabdian kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Iyyaka na'bud wa iyyaka nasta'in adalah Tuhan yang Ar-Rahman Ar-Rahim. Bayangkan dalam setiap surah yang kita baca kecuali satu surah. Kan apa satu surah yang kita tak baca bismillah tu? Siapa yang tahu boleh komen dekat ruangan komen. Tapi semua surah dalam Quran Allah memperkenalkan dirinya bismillah, dengan nama Allah Ar-Rahman Ar-Rahim. Jadi bagaimana mungkin kita yang membaca Al-Quran, yang salat dalam salat pun kita sering kali mengulang Ar-Rahman Ar-Rahim, tapi kita tak mempamerkan sifat kasih sayang sesama insan dengan haiwan, tumbuh-tumbuhan, alam ini. Mana mungkin, tak make sense, tak masuk akal. Sebab itu dalam Ramadan ini kita nak jadi lebih bersifat kasih sayang dalam semua aspek pergaulan yang kita ada. Mulakan terlebih dahulu dengan diri sendiri. Bersifat kasih sayang dengan diri sendiri. Bukan kasih sayang tu maksudnya kita bermalas-malasan, tapi kita jaga keperluan fizikal, kerohanian, fikiran, ilmu dan juga latihan spiritual. Dan kita lakukan itu disebabkan kita sayang pada diri kita. Kemudian kita tebarkan rahmat itu dalam hubungan kekeluargaan, khususnya kepada ibu dan ayah. Sifat rahmat kepada ibu dan ayah ni ada tempat lain dalam Quran Allah cerita, sehingga Allah kata rendahkan sayap kamu di hadapan ibu dan ayah kamu, dan berbuat baik kepada mereka walaupun mereka bukan Islam, apatah lagi kalau yang sesama Islam. Adik-beradik, rakan-rakan, guru-guru, jurulatih kita, ustaz-ustazah, muallim-muallimah, kan? Seluruh warga Muslim sama-sama kita hidupkan dan jadi duta-duta yang menyebarkan rahmat, kasih sayang. Dalam bulan yang penuh kemuliaan ini, kita bawa juga sifat kasih sayang ini melangkaui Ramadan, dan sama-sama kita bawa panji perjuangan Nabi SAW sebagai rahmatan lil alamin. Sekian, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.